Unspotted yet report. Tadi remote phone. Macam boleh tukar? Boleh tukar jadi host? Sebab dia kena jadi host. Oh, cuba jadikan Dr. Akbar tu host. Ya. Okey, cuba tengok boleh tak? Ada di WhatsApp dah. Doktor sekejap Tak ada orang tunggu tidak lagi. So dia orang duduk kat bilik mesyuarat tu. Okay, sekejap ya. Keluar tak Amy? Okay. Keluar dah lantik Kak Azhar as co-host. Jadi sekarang kita tengah nak cari button untuk live stream tu, tapi macam tak ada lah Helmi kat sini. Live stream tu tak ada Button apa, Amy? Button live stream tu dekat Kak Azhar punya lapi tak ada. Okey, tak apa. Sekejap. Sekejap Azhar, apa ni siapa? Nanti kalau dah tiba part dekat-dekat part ucapan haluan saya, WhatsApp pada Rosyadi sebab apa mesyuarat saya kat mesyuarat tu dia orang dah tunggu lama dah ramai dah tunggu. Alamak, saya Haluan tahu kita saya. Okey, baik doktor, boleh. Nanti kami panggil. Okey Amy. Okey. Cuba lagi sekali. Okey. Ya, ada. Alright. Okay. tukar host Helmi. Dah ada. Oh my god. Doktor. Tak suara? Tak ada. Cuba doktor test, nanti kami dengar kat luar. nak kena kecutkan ke macam mana ni? Kepala dah potong tulisan. Dr. Aina kena apa ni? Dengar saya cakap? Dengar doktor, alhamdulillah. Dengar. Saya fikir semua tak dengar saya bercakap. Dengar. Tak dengar suara. Baik, a'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Semua hadirin yang berada di Facebook Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum. Yang berbahagia Prof. Madya Dr. Mat Akbar Abdullah, Syarah, Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum selaku panel jemputan program kita pada hari ini. Yang berbahagia Dr. Lupan bin Jaiz, Dekan Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum Universiti Tun Hussein On Malaysia selaku perasmi program kita pada pagi ini. Yang berusaha Dr. Nona Fitri binti Makno, Ketua Panel Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum Universiti Tun Hussein On Malaysia, para pesyarah Jabatan Sains Sosial yang dimuliakan, seterusnya para pelajar, para hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Selamat datang saya ucapkan ke Wacana Kenegaraan dan Pembangunan Mutakhir Malaysia. Wacana ini dianjurkan oleh Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum Universiti Tun Hussein On Malaysia. Dan saya, Dr. Haliana Halim, merupakan moderator anda pada program hari ini. Alhamdulillah,
Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita bersama-sama berkumpul pada pagi ini menerusi persiaran langsung Facebook Live Jabatan Sosial Pusat Kerja Umum dan Co-Curriculum UTH. Untuk seterusnya, bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama mengaminkan doa yang akan dibacakan oleh Dr. Ricky Rahman, Pensyarah Kanan Jabatan Sains Sosial. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi memberkati program kita pada pagi hari ini, marilah kita sama-sama membacakan doa dengan kita mulakan bacaan Ummul Kitab terlebih dahulu. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يشبعنا سقيا ولا مترودا ولا محروما اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Ya Allah, Ya Karim, Ya Wadud, sungguhnya kami menadah tangan kepadamu, menzahirkan rasa kesyukuran atas iradat dan kudratmu, kerana telah mengizinkan kami untuk hadir dalam wacana kenegaraan dan pembangunan mutakhir Malaysia pada hari ini. Ya Allah, Ya Munzilar Rahmah, wa Ya Fatihal Barakah, di sepanjang program ini berlangsung, kami mohon limpahan rahmat dan pertolonganmu agar program ini dapat mencapai matlamat dan objektifnya. Anugerahkanlah kami ilmu, kebijaksanaan, keikhlasan dan ketulusan agar ilmu yang dikongsi dapat diserap, difahami dan diamalkan dalam kehidupan harian kami. Ya Allah, Ya Ghaniyu, Ya Hamid, luaskanlah rezeki kami dari sumber yang halal dan berkat kepada kami dan keluarga kami. Jadikanlah kami manusia yang sentiasa bersyukur ke atas rezeki yang Engkau limpahkan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Ricky Rahman atas bacaan doa yang begitu bermakna sebentar tadi. Semoga segala apa yang kita usahakan pada hari ini mendapat keberkatan dan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Amin. Yang berbahagia panel, jemputan, dekan, para pensyarah dan para pelajar yang kita kasihi sekalian. Sebelum kita meneruskan kepada acara utama bagi wacana ini, iaitu ceramah yang akan disampaikan oleh Prof. Madia Dr. Mat Akbar Abdullah, suka untuk saya menjemput yang berbahagia Dr. Lutfan bin Jaiz, Dekan Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum Universiti Tun Hussein On Malaysia untuk mencampaikan aluan perasmian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, terima kasih kepada Dr. Harliana sebagai moderator pada pagi ini, juga kepada Profesor Madya, Dr. Akbal yang merupakan sebagai host ataupun yang memberikan wacana pada pagi ini, rakan-rakan penyelaras, rakan-rakan staf akademik dan juga yang terlebih penting adalah merupakan para pelajar. Serta saya juga dimaklumkan ada juga mungkin kehadiran-kehadiran daripada luar yang mungkin mahu mendengar dan sangat berminat dengan wacana kita pada pagi ini. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya maka kita dapat bersama-sama berhimpunlah secara online pada hari ini dalam wacana kenegaraan dan pembangunan mutakhir Malaysia dengan tema yang saya fikir amat signifikan dalam keadaan dunia yang sudah semakin dinamik ini, sangat signifikan, iaitu Perlembagaan Persekutuan Tiang Seri Kedaulatan Negara. Saya mengalung-alungkanlah kehadiran semua para pelajar khususnya ke program yang amat bermakna ini. Saya sangat yakin bahawa wacana ini bukan sahaja bertujuan nak memperkukuhkan kefahaman kita terhadap perlembagaan persekutuan sebagai asas kenegaraan, tetapi juga sebagai pemangkin untuk nak membina semula wawasan baru pembangunan negara yang berlandaskan prinsip madani, prinsip keadilan, kedaulatan, undang-undang dan perpaduan nasional khususnya sekarang ni perpaduan. Kata-kata perpaduan ni sekarang ni sangat signifikan pada masa sekarang khususnya dalam era yang serba-serbi sekarang ini, saya yakin memerlukan pendefinisian baru. Walaupun isinya sama tapi memerlukan pendefinisian baru, penjelasan yang lebih terkini dalam dunia yang sekarang ni sudah lebih VUCA. VUCA tu apa? Volatility, uncertainty, complexity dan ambiguity lah. Jadi para hadirin yang saya hormati sekalian, Perlembagaan Persekutuan bukan sekadar dokumen undang-undang. Ia adalah merupakan roh dan nadi kepada keutuhan masyarakat Malaysia itu sendiri. Kerana perlembagaan ini saya yakin sebahagiannya mungkin sudah belajar, perlembagaan ini adalah pertamanya dia menjamin kedaulatan negara. Dia menjamin kedaulatan negara melalui pengiktirafan institusi-institusi utama seperti institusi yang di-Pertuan Agong, Parlimen dan sistem kehakiman. Di situlah kita akan mula belajar dan kita perlu belajar bagaimana untuk nak menghormati institusi itu sebagai satu medan, sebagai satu alat, sebagai satu zon untuk memperkukuhkan itu. Yang keduanya, perlembagaan ini saya fikir bagi tujuan hari ini adalah untuk melindungi hak rakyat dengan memberikan keadilan sosial tanpa mengira latar belakang kaum dan agama. Di situlah yang saya yakin Profesor Madya, Dr. Akbal pasti akan mendefinisikan bagaimana perkara-perkara popular yang selalu orang katakan tentang 4+1 itu, bagaimana ia diterjemahkan tentang kewarganegaraan, hak asasi orang Melayu, perkara 152, 153, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Itu sebenarnya memberikan keadilan sosial tanpa mengira latar belakang kaum dan agama, tanpa kita sedar. Kerana selama ini kita mungkin pernah mendengar prejudis ataupun persepsi dengan cara yang salah dan sebagainya. Dan yang ketiga, saya fikir pada hari ini perlembagaan yang kita akan dengar daripada Profesor Madya Dr. Akbal adalah untuk menjadi panduan pembangunan negara ini melalui prinsip-prinsip seperti pembagian kuasa, hak keistimewaan Bumiputera serta kebebasan individu yang semestinya mesti dikawal. Jadi namun dalam dunia yang serba pantas dan penuh cabaran ni, kita perlu kerap menjelaskan dan menilai sejauh mana perlembagaan kita itu mampu diterjemahkan dengan relevan dalam menghadapi isu-isu mutakhir sekarang ini. Orang sekarang ni sudah bercakap tentang ekonomi digital, perubahan iklim, perubahan demografi dan sebagainya. Pastinya apa yang berlaku di luar sana seperti peperangan di antara Rusia dan Ukraine dan sebagainya lah, peperangan apa dan juga konflik ataupun ethnic cleansing yang berlaku di Gaza dan sebagainya, sudah pastinya dia ada kaitan secara langsung dan tak langsung dengan kenapa perlembagaan kita ini sebenarnya harus begini, begini dan begini untuk menjaga apa dan sebagainya. Jadi saya amat berbesar hati kerana wacana ini akan mengetengahkan pandangan lah. Saya fikir daripada orang yang sangat pakar, yang sangat lama, yang sudah melalui saya fikir pembangunan dan pembangunan masyarakat negara ini sudah begitu lama, iaitu yang berbahagia Profesor Madya Dr. Akbal. Saya percaya wacana ini nanti akan membawa kepada pencerahan-pencerahan baru yang sesuai dengan zaman, namun mengekalkan niat asal. Mengapa peruntukan perlembagaan itu segitu? Mengapa begini? Kenapa ia dibangunkan oleh nenek moyang kita begitu?
dan kenapa ada ikatan-ikatan yang tertentu dan sebagainya. Jadi bagaimana perlembagaan itu menjadi asas kepada pembangunan negara, bagaimana perlembagaan itu kita lihat sebagai cabaran yang perlu dihadapi dalam mempertahankan kedaulatan, dan akhirnya peranan kita sebagai rakyat Malaysia lah untuk memastikan perlembagaan ini terus dihormati dan dipertahankan. Saya ulang sekali lagi, untuk terus dihormati dan dipertahankan. Itu yang paling penting. Jadi saya harap wacana ini akan memberikan manfaat kepada semua yang hadir. Semoga kita semua beroleh hikmah dan keberkatan lah dalam usaha memperkukuhkan kenegaraan Malaysia yang kita cintai. Tapi sepatutnya Jadi, ada saya Pak ucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang bagi dekan kita di atas ucapan anugerah rasmian bagi wacana kenegaraan dan pembangunan mutakhir Malaysia. Baik, sebelum saya menyerahkan majlis ini kepada penceramah kita, suka untuk saya membacakan sedikit biodata penceramah. Profesor Madya Dr. Makbal Abdullah dilahirkan di Johor. Beliau merupakan anak janti Johor yang telah berkhidmat di Universiti Tun Hussein on Malaysia, bermula daripada College Universiti Teknologi Tun Hussein on Malaysia dan sehingga kini di Alam Universiti Tun Hussein on Malaysia. Beliau dijangkakan akan menamatkan perkhidmatan beliau pada usia 60 tahun pada tahun hadapan. Dari segi kelayakan akademik, beliau telah memperolehi Dr. Falsafah dalam bidang sejarah daripada Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2012. Sebelum itu, beliau juga telah memperolehi sarjana sejarah daripada Universiti Sains Malaysia pada tahun 2000. Dan pada tahun 1995, beliau telah menamatkan pengajian di peringkat sarjana muda sejarah daripada Universiti Sains Malaysia. Puan Madya Dr. Makbal Abdullah merupakan seorang pakar dalam bidang sastra, budaya dan warisan. Dan bidang kepakaran beliau lebih mengkhusus kepada budaya Melayu. Jadi dengan sedikit pembacaan tentang biodata, penceramah kita juga tanpa berlengah masa lagi, dengan segala hormatnya saya menyerahkan majlis ini kepada Puan Madya Dr. Makbal untuk meneruskan. Dipersilakan. Terima kasih kepada Dr. Haliana KJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar ya semua? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pada dekan Pusat Pengajian Umum dan Kurikulum Dr. Lutfan Jais yang telah memberikan ucapan aluan-aluan yang saya anggap itu sebagai latar belakang kepada tajuk kita pada hari ini, Perlembagaan Persekutuan Kedaulatan Negara. Dan juga kepada semua rakan-rakan staf akademik Jabatan Sains Sosial Universiti Tun Hussein On, dan juga kepada semua para pelajar kenegaraan yang katanya kohort akhir. Tapi sem depan akan dibalik semula lah. Kepada pembaca doa Dr. Ricky dan semua staf teknikal kita yang juga merupakan staf akademik PPUK, staf Jabatan Sains Sosial. Alhamdulillah hari ini kita dapat duduk. Saya tidak anggap bahawa ini sebagai satu wacana yang terlalu hebat sebenarnya. Tapi sekadar kita membincangkan beberapa perkara di bawah tajuk Perlembagaan Persekutuan Kedaulatan Negara. Nanti kejap saya nak tengok semula tajuk yang sebenarnya. Tapi adalah okey, kedaulatan negara. Alhamdulillah. Sebenarnya tajuk ini tajuk yang menarik dikupas kerana tajuk ini menghidupkan semula Perlembagaan Persekutuan tu.
Perlembagaan persekutuan dia boleh mati begitu saja sekiranya perlembagaan itu hanya tersimpan dalam naskah-naskah buku perlembagaan. Tapi oleh kerana tajuk ini ada, maka perlembagaan persekutuan itu hidup. Apa kaitan perlembagaan persekutuan dengan kedaulatan negara? Ini satu perkara yang benar-benar memerlukan pemikiran yang jernih, semangat nasionalis, dan juga harapan untuk hidup dalam keadaan yang harmoni selama-lamanya. Kita tidak boleh membincangkan perlembagaan tanpa mengaitkan dengan kedaulatan. Kenapa? Kerana perlembagaan itu maksudnya ialah supaya kedaulatan negara ini sentiasa wujud. Kalau perlembagaan ada, kedaulatan tidak wujud, maka perlembagaan itu tidak berguna. Tapi kalaulah nak wujudkan kedaulatan, dia mesti ada satu perlembagaan. Dan negara kita, perlembagaannya telah ada setelah kita merdeka dan dibuat pindaan ketika kemasukan wilayah Sarawak dan Sabah serta Singapura. Kemudian Singapura keluar dari gagasan Malaysia. Jadi apa yang kita nak kaitkan di sini ialah apakah yang menyebabkan perlembagaan persekutuan itu terkait dengan kedaulatan. Terkait dengan kedaulatan. Yang pertama kita boleh lihat dahulu dari mana datangnya perlembagaan itu sendiri. Nak memahami kedaulatan yang kita hendak, kedaulatan yang kita nak pertahan, kedaulatan yang kita nak junjung, kita kena tahu latar belakang perlembagaan persekutuan. Perlembagaan persekutuan tidak hanya lahir pada 1957 atau 63 dan 63, tapi perlembagaan persekutuan itu dia lahir daripada beberapa perlembagaan yang sedia ada sebelum Malaysia ditubuhkan. Sebelum Malaya merdeka dan Malaysia ditubuhkan. Jadi perlembagaan yang paling tua di negara kita ini adalah Perlembagaan Negeri Johor. Undang-Undang Tubuh Johor. Yang dalam itu ada banyak perkara yang menyentuh tentang kedudukan raja sebagai ketua negeri dan juga pembahagian kuasa dengan menteri-menteri di peringkat pada waktu itulah dengan Esko-Esko Johor. Dibawa kuasa langsung kepada Sultan Johor. Daripada itu, pertahanlah kemerdekaan itu sehinggalah Perang Dunia yang pertama. Lepas itu Perang Dunia kedua. Lepas Perang Dunia kedua, muncul satu perlembagaan yang baru. Yang dicadangkan sebagai satu perlembagaan menggantikan. Bukan menggantikan, sebagai satu perlembagaan bagi mengisi kekosongan. Tidak ada punca kuasa. Tidak ada punca kuasa bagi mentadbir Malaya pada waktu itu. Setelah perginya Jepun, negara dalam keadaan kehilangan kuasa. Walaupun orang yang berkuasa itu ada, walaupun punca kuasa itu ada, tapi kita seolah-olah kehilangan kuasa. Bila raja-raja sendiri gagal untuk menyatupadukan kekuatan seluruh orang Melayu. Kerana waktu itu, negeri-negeri Melayu masih terpisah menjadi negeri-negeri berasingan. Negeri-negeri sendiri. Johornya, Melakanya, Negeri Sembilannya, Pahang, Perak, Selangor, Kelantan, Kedah, Terengganu. Jadi negeri yang bersendirian. Tidak ada kuasa yang mentautkan kuasa-kuasa itu. Sedangkan pada waktu itu negara dalam keadaan kekosongan kuasa. Jadi apa yang kita nak buat? Apa yang kita buat sebenarnya? Maka British balik dengan gagasan Malayan Union. Gagasan Malayan Union itulah untuk mengumpulkan kuasa-kuasa yang terpisah, yang tidak digembelingkan untuk menjadi satu kuasa yang dominan melalui perlembagaan Malayan Union 1946. Daripada 1946 itulah terbentuknya punca kuasa yang diambil oleh British. Tapi British ambil alih kuasa di tanah Melayu ini setelah raja-raja gagal untuk bertaut, menggembeling kuasa masing-masing. Adalah kuasa yang dilihat oleh anak peribumi pada waktu itu,
sebagai kuasa yang menghancurkan keseluruhan struktur kuasa dan struktur masyarakat sampai bila-bila. Sekiranya Malayan Union itu diterima oleh British dan Gajah-Gajah Melayu di tanah Melayu. Apa yang ada dalam Malayan Union? Ramai yang tahu. Antaranya gajah-gajah tidak ada kuasa lagi. Semua kuasa gajah itu diambil oleh wakil British. Kemudian gajah-gajah itu hanya jaga agama dan adat istiadat Melayu. Warga negara dibuka seluas luasnya. Tidak ada lagi sekatan, tidak ada lagi penilaian kewajaran menjadi warga negara di tanah Melayu. Bahasa Melayu tidak dipandang sebagai bahasa utama. Bahasa yang selama-lama ini telah menjadi bahasa lingua franca di alam Melayu. Tapi bila British datang, bahasa Melayu bukan lagi jadi bahasa utama. Begitu juga dengan kedudukan Islam. Islam tidak dipandang sebagai satu elemen yang amat penting di tanah Melayu. Sedangkan gajah-gajah, walaupun diperuntukkan untuk menjaga agama, tetapi Islam bukanlah satu yang duduknya itu di tempat yang sewajarnya di dalam perlembagaan Malayan Union. Membantah orang Melayu, keluar orang Melayu, mendesak gajah-gajah Melayu, menolak gagasan Malayan Union. Kemudian lahirlah apa yang dipanggil sebagai PTM, Perjanjian Tanah Melayu. Setengah orang kata Perlembagaan Tanah Melayu 1948. 1948 itu satu momentum yang penting selepas Malayan Union digagalkan. Okey, selepas sahaja Malayan Union digagalkan, maka negeri-negeri mulai membentuk perlembagaan negeri masing-masing. Negeri-negeri Melayu mulai membentuk perlembagaan masing-masing. Negeri Perak ada, Terengganu awal, Terengganu 1911 selepas Johor. Ada negeri-negeri lain mula membentuk undang-undang tubuh perlembagaan masing-masing. Kenapa? Kerana mereka mulai sedar bahawa perlembagaan Malayan Union itu sebenarnya meragut punca-punca kuasa gajah. Meragut punca-punca kuasa gajah. Dan kuasa-kuasa gajah ini penting. Kuasa-kuasa gajah ini penting. Kenapa? Kerana dia menjaga segala teluk rantau anak negeri. Teluk rantau dan anak negeri. Teluk rantau itu maknanya negara, anak negeri itu rakyat. Kuasa gajah ini penting. Jadi bila Malayan Union ditolak oleh gajah-gajah Melayu, maka gajah-gajah Melayu melihat pentingnya negeri-negeri Melayu itu ada perlembagaan. Maka dibuatlah perlembagaan negeri masing-masing. Tapi apa yang berlaku di peringkat pusat pada waktu itu ialah wujudnya Perjanjian Tanah Melayu 1948 bagi menggantikan Malayan Union yang dibantah oleh seluruh orang Melayu. Orang Melayu membantah Malayan Union. Kenapa? Kerana tidak ada keutamaan langsung kepada anak pribumi Tanah Melayu. Orang Melayu khususnya yang dipanggil khusus orang Melayu. Jadi bila 1948 itu digubal, maka dikembalikan semula kuasa gajah-gajah. Kembali semula kuasa gajah-gajah. Kedudukan Islam ditempatkan balik. Bahasa Melayu ditempatkan balik. Kewarganegaraan. Ini menarik sebenarnya, kewarganegaraan dalam versi Malayan Union dengan kewarganegaraan dalam versi PTN 1948. Kalau 1948, versi Malayan Union ini, warga negara itu diberikan kepada semua orang luar yang datang, yang duduk di tanah Melayu, tanpa sekatan. Tetapi dalam versi Perjanjian Tanah Melayu 1948, kewarganegaraan itu diketatkan. Dia bukan tidak diberi, tapi diketatkan. Diketatkan kepada tempoh-tempoh tertentu dan yang penting menguasai. Kalau tak menguasai pun ada kebolehan memahami bahasa Melayu. Maka berceritalah cerdik pandai kita bagaimana pemberian warga negara semasa 1948. Ada pemberian warga negara itu dibuat secara pukal.
ada pemberian warga negara itu dibuat secara temuduga. Macam mana cara pukal? Waktu selepas Jepun kosong, tinggalkan negara, British datang balik. Waktu itu kebangkitan sehingga 1960 sehingga 48 sehingga 60 tu, tapi yang kesannya sebelum 60, sebelum kita merdeka. Bila gerakan Parti Komunis Malaya mula mengatur langkah mengancam struktur sosial, struktur ekonomi, struktur politik. Mereka mengancam kedaulatan itu. Jadi apa yang jadi? Kebanyakan orang-orang Cina diberikan kad pengenalan untuk keluar daripada hutan kerana diancam oleh PKM. Mereka keluar dan mereka diberikan penempatan di kampung-kampung baru. Dan mereka diberikan kad pengenalan. Mereka diberikan kad pengenalan. Ini kad pengenalan pertama sebenarnya di tanah Melayu. Secara berperlembagaan. Bila orang Cina yang menyerah diri dan duduk di kawasan-kawasan kampung-kampung baru tu, mereka diberikan kad pengenalan. Saya pernah tengok jenis kad pengenalan itu. Dan kalau dekat Johor ni, kita boleh pergi di kawasan Kulai, kampung baru di Kulai. Ada orang lama di situ yang masih lagi menyimpan kad pengenalan zaman darurat. Zaman darurat. Jadi, kewarganegaraan dalam Union ditolak, tapi kewarganegaraan dalam perjanjian tanah Melayu diterima dan ada dokumen. Kedudukan raja kekal, kedudukan Islam kekal, baik semula, dan kedudukan bahasa Melayu kekal. Tetapi dalam perlembagaan lebih detail, dalam perlembagaan 1957 lebih detail. Apabila disebut ketua negara itu ialah yang di-Pertuan Agong. Ketua negara itulah yang di-Pertuan Agong. Yang dipilih daripada raja-raja Melayu mengikut giliran. Mengikut giliran. Sekarang ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor jadi agung. Sebelum itu ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang. Sebelum itu siapa? Jadi akan datang itu juga ada gilir-gilir sehinggalah habis giliran, ulang lagi sekali. Dan sehinggalah sistem ini boleh kekal. Sejauh mana sistem ini boleh kekal dan raja-raja relevan dalam masyarakat hari ini untuk masa depan. Ketua negara yang teragung. Sebenarnya sebelum ketua negara itu, negara ini diberikan identitinya, nama dan wilayahnya. Namanya ialah Malaysia. Namanya adalah Malaysia. Tak boleh siapa-siapa yang boleh ganti nama Malaysia ni dengan dengan perkataan Bangladesh. Tak boleh. Tak boleh tukar nama Malaysia kepada Bangladesh atau Nepalsia ataupun Chinese. Tak boleh. Nama itu dah termaktub. Siapa yang menghina nama Malaysia itu boleh dihukum. Dan kita menganggap bahawa dia mencemar dan dia menolak kedaulatan negara. Termasuklah terbalikkan bendera. Bakar bendera kerana itu simbol kepada nama Malaysia. Simbol. Dan kita jaga bendera tu, kita hormat bendera tu. Bawa bendera bukan sewenang-wenangnya, bawa bukan serit atas tanah, bukan boleh kita-kitai bendera. Waktu hujan kita kena turunkan daripada tiang. Kita kena buat. Kita menghormati bendera itu sebagai menghormati nama Malaysia sebenarnya. Nama Malaysia itu memang ada dalam perlembagaan. Kita tak boleh tukar nama Malaysia itu jadi nama-nama sembarangan. Okey, yang kedua, Agung. Agung ketua negara. Dan semua elemen dalam Malaysia ini berpunca daripada Agung. Agung tunggak kepada negara. Milner dulu dia kata sultan-sultan ni ialah simbol. Milner pernah kata seorang pentadbir tanah di Negeri Sembilan kalau tak silap saya. Dia pernah mengatakan dalam satu bukunya, dia mengatakan bahawa raja-raja Melayu ni adalah simbol. Raja-raja Melayu ni adalah simbol. Tapi sebenarnya pada hari ini kita dah betulkan
Lama Sebelum tu kita dah merdeka puluhan tahun, kita masih lagi terikat lidah kita dengan pendapat orang luar. Mengatakan gajah-gajah Melayu ni simbol. Sebenarnya gajah-gajah Melayu bukan simbol. Gajah-gajah Melayu adalah tunggak, pasak kepada negara. Baru kita dapat menilai, menghayati bagaimana rupa pasak, bagaimana rupa tunggak. Kalau pasak tak ada, rumah runtuh. Kalau tunggak tidak ada, segala-galanya tidak akan berjaya dilaksanakan. Sebab itu pasak ini, gajah sebagai pasak. Kenapa? Kerana daripada gajah itulah turunnya kuasa-kuasa kepada wakil-wakil rakyat. Raja yang pegang kuasa sebenarnya, pegang kuasa agama, pegang kuasa keselamatan, pegang kuasa ekonomi. Semua gajah-gajah. Sebab itu gajah-gajah melantik wakil-wakil rakyat sebagai menteri-menteri. Dan wakil-wakil rakyat itu menerima kuasa daripada gajah. Khususnya Perdana Menteri menerima kuasa dari gajah dan menteri-menteri. Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan menteri-menteri menerima kuasa pentadbiran negara daripada gajah. Gajah yang menurunkan kuasa. Gajah yang menurunkan kuasa. Kalau dia pegang negeri, raja-raja negeri itu merupakan ketua negeri. Dan raja-raja sebagai ketua negeri sebagai apa? Raja sebagai ketua negeri, raja yang menjaga agama. Raja yang menjaga agama. Tapi keselamatan semua di bawah yang di-Pertuan Agong. Tidak bawah negeri. Kerana kuasa negeri, raja itu hanya kepada, bukan hanyalah, terutama kepada agama. Baik. Raja-raja Melayu ialah punca kuasa. Dan kita ada proses pilihan raya, proses lantikan kabinet. Itulah proses-proses yang dianggap proses penurunan kuasa raja kepada menteri-menteri. Dan proses ini perlu berlangsung dengan baik. Tidak ada gangguan. Dan terpulang pada raja lah untuk membentuk, untuk menerima cadangan-cadangan daripada Perdana Menteri. Siapa kabinetnya. Dan kita sendiri menghadapi masalah hari itu. Apabila tidak ada satu parti pun yang menjadi majoriti membentuk kerajaan. Dan sebenarnya dalam tempoh 10 tahun ni kita belajar banyak perkara tentang kedudukan gajah-gajah. Selama ni orang melihat gajah-gajah itu hanya di kayangan. Tak campur tangan dalam hal-hal politik ataupun tak ambil tahu tentang politik. Tapi setelah PRU ke-15, ke-14, baru kita sedar bahawa raja itu mempunyai kuasa yang lebih daripada menteri-menteri ini. Bahkan gajah-gajah yang boleh mencadangkan dan juga menguatkuasakan pembentukan kerajaan. Termasuk dalam kerajaan pada hari ini, kerajaan Madani. Bila tidak ada satu parti pun yang boleh membentuk sebuah kerajaan. Maka yang di-Pertuan Agong langsung mencadangkan supaya wujudnya sebuah kerajaan perpaduan. Tapi apa respon rakyat? Rakyat membantah dan berbelah bagi. Rakyat tidak tahu bahawa itu kuasa raja sebenarnya. Raja yang menentukan. Walaupun dipilih oleh rakyat, tetapi dalam keadaan kita tidak mampu, rakyat tidak mampu membentuk kerajaan. Maka kuasa itu pulang kepada Yang di-Pertuan Agong, dan Yang di-Pertuan Agong ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdullah Pahang telah berjaya membentuk sebuah kerajaan yang dipanggil sebagai kerajaan perpaduan. Ini jasa raja Yang di-Pertuan Agong yang paling besar dalam kemulut rakyat. Rakyat tidak boleh dibiarkan menjadi berberantakan. Sentiasa bermain politik. Ramai rakyat yang tak terlibat dengan isu-isu politik. Hanya yang terlibat itu beberapa orang yang terlibat langsung dengan parti-parti politik. Tapi apa yang berlaku? Parti-parti politik menguasai isu-isu negara. Dan kita tidak mahu. Kita tidak mahu rakyat tidak dibela. Sedangkan kita masih lagi nak bermain dengan politik. Maka kuasa Yang di-Pertuan Agong lah yang membentuk kerajaan Madani pada hari ini. Tapi ada parti-parti politik yang sampai sekarang tak dapat terima mengapa dia bergabung. Dulu musuh, sekarang kawan. Jangan tanya.
ahli-ahli politik yang ada gagal membentuk kerajaan secara majoriti. Maka Yang di-Pertuan Agong mengambil alih kuasa itu untuk membentuk kerajaan. Parti politik pula yang tak mau. Tak iktiraf pula menentang Yang di-Pertuan Agong. Ini semua. Kalaulah tak ada perlembagaan, saya rasa dah hancur Malaysia dah. Dah hancur dah Malaysia. Pasal dimain-mainkan oleh orang-orang politik yang lebih politik daripada politik. Okey. Yang di-Pertuan Agong kuasa agama. Kuasa agama. Kalau di Indonesia, mereka berbangga dengan Menteri Agama. Di Indonesia tu ada Menteri Agama. Di Malaysia ni, kita ada Menteri Agama. Tapi sorok di bawah Jabatan Perdana Menteri. Bukan sorok lah, maka diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Di bawah Jabatan Perdana Menteri. Okey. Tapi kuasa menteri itu, kita tak pandang bahawa di Malaysia ini, rajanya itu ialah ketua agama. Kita tak main menteri. Kita main ketua agama, itulah yang di-Pertuan Agong dan juga Raja-Raja Melayu bagi negeri-negerinya. Satu-satunya ketua agama di dunia ini ialah rajanya. Yang main peranan, yang dilantik dengan sumpah wallahi wa tallahi wa ilaihi untuk menjaga agama Islam. Ketika sumpah mengambil tahta sebagai Yang di-Pertuan Agong. Bukan jawatan. Jawatan tu boleh diganti-ganti. Tapi kalau titah tahta itu tidak boleh diganti. Okey. Apa yang berlaku bila raja jadi ketua agama? Apa yang dibela? Dibela kepada Islam agama persekutuan. Saya tak nak sebut pasal-pasal perkara-perkara apa, saya tak nak sebut. Itu cari sendiri. Islam agama persekutuan itu duduknya di bawah raja. Raja yang kuasa, raja yang berkuasa menguruskan agama. Dan agama itu pula berkaitan dengan satu lagi perkara. Melayu itu Islam. Melayu itu Islam. Apa yang lain-lain? Yang lain-lain bebas mengamalkan agama masing-masing. Tapi orang Melayu tidak boleh menganut agama lain di Malaysia ini. Ini isu yang berlaku di Malaysia. Bila ada orang Melayu yang rasa rimas dengan peraturan-peraturan di Malaysia, peraturan yang dikatakan peraturan syariah, rimas dia kata. Dan maka mereka pun cubalah untuk memberi tafsiran sendiri tentang kedudukan agamanya. Maka mengamallah mereka dengan fahaman liberalism, fahaman pluralism, semata-mata untuk mendekatkan diri kepada agama Islam. Tapi sebenarnya mereka menolak agama yang ada, agama yang diamalkan di Malaysia secara total ataupun terpilih-pilih. Apa yang kita cuba angkat di sini ialah Melayu itu Islam. Melayu itu Islam. Tetapi tidaklah kita katakan Islam itu Melayu. Dia berbeza. Melayu itu Islam, makna semua orang Melayu yang lahir di Malaysia ini, dia wajib menjadi Islam. Wajib Islam. Tapi kalau Islam di Malaysia ni, tak semestinya orang Melayu. Maknanya orang Cina boleh, orang Melayu boleh, orang India boleh, orang putih boleh, orang Korea boleh, orang Jepun boleh. Islam, Melayu itu Islam, tetapi Islam itu tidak semestinya Melayu. Jadi kefahaman ini perlu dibetulkan. Kefahaman ini perlu dibetulkan. Kalau tak betul, ya Allah ya Rabbi, kita akan silap faham perlembagaan persekutuan. Kuasa agama pada raja. Raja yang akan mentadbir agama melalui lantikan-lantikan rasmi dia. Yang duduknya di Jabatan Perdana Menteri diketuai oleh Menteri Agama. Okey. Bagi saya lah, satu perkara lagi tentang Melayu.
Okey, dalam perlembagaan itu ada tertulis Melayu, orang asli, Bumiputera Sarawak dan Sabah, dan komuniti-komuniti lain. Maknanya apa yang cuba dijelaskan di sini ialah rakyat Malaysia yang terbagi pada Melayu, orang asli, Bumiputera Sabah, Sarawak dan Sabah, komuniti-komuniti lain. Komuniti-komuniti lain ini siapa? Perlembagaan memanggil komuniti-komuniti lain, iaitu kepada orang Cina, dari kaum Cina, kaum India, dia tidak letak komuniti-komuniti kaum Cina, kaum India, tak letak. Dia tak letak. Kenapa? Kerana bijaknya orang yang buat perlembagaan dulu, mereka faham bahawa akan wujud di Malaysia ini banyak kaum-kaum lain yang diberi ruang untuk berada dalam tafsiran, kedudukan dan pengaruh perlembagaan persekutuan. Kalau kita letak kaum Cina, kaum India, baru banyak kaum dah kita nak letak. Korea ada, Sarawak, Korea ada, Jepun ada. Jadi ada satu dunia nanti berada dalam perlembagaan. Memadai kalau diletakkan komuniti-komuniti lain. Jangan orang Cina dan orang India jangan kecil hati benda ni. Kenapa? Kerana kita membuka pintu seluas-luasnya kepada orang lain untuk jadi komuniti-komuniti lain. Tapi yang trust kepada perlembagaan itu ialah orang Melayu, orang asli, Bumiputera Sarawak dan Sabah. Ini memang ada peruntukan khas. Kenapa? Kerana dia disebut sebagai sebahagian entiti yang membentuk perlembagaan. Tapi komuniti lain, komuniti pun ada peruntukan yang khas. Walaupun yang khas. Khas ni macam mana? Khas itu sama seperti dengan kaum-kaum lain. Maknanya mereka boleh beli tanah, mereka boleh kumpul harta, mereka boleh dapat kewarganegaraan, semua dapat. Seperti mana orang lain dapat. Okey. Last sekali tentang kewarganegaraan. Kewarganegaraan ada elemen yang penting. Saya kata tadi, versi Malayan Union, kewarganegaraannya terbuka luas. Dan tak ada diberikan apa-apa perkembangan pun dari segi tindakan. Tapi versi dalam Perjanjian Tanah Melayu 1948, mereka diketatkan tetapi diberikan dokumen. Kenapa? Kerana keadaan semasa darurat. Mereka diberikan dokumen sebagai identiti. Dan dari situlah mereka terus mendapat identiti kad pengenalan bila sudah merdeka. Jadi kita kena faham itu. Kewarganegaraan tidak boleh diusik. Orang kita, orang Malaysia tak boleh bila tengok seseorang tu kita tidak suka, kita terus kata, kita buang kenegaraan dia. Tak boleh sebenarnya. Kita lucukan kewarganegaraan. Tak boleh. Salah bagi kita bercakap pada orang selain daripada pada rakyat Malaysia ni, kita lucut warga negara dia. Salah. Kerana kewarganegaraan itu dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong. 4 elemen ini yang saya sebut tadi ni, termasuk warga negara itu di bawah kuasa agung. Di bawah kuasa Yang di-Pertuan Agong. Dia bukan bawah kuasa Perdana Menteri, bukan bawah kuasa jabatan, bukan bawah kuasa penghulu, bukannya bawah kuasa ketua masyarakat. Dia di bawah agung. Sebab itu mereka yang mendesak orang lain dirucukkan kewarganegaraan itu, dia menyalahi kuasa agung. Dia tak boleh sebenarnya. Tak boleh. Kecuali seseorang itu melanggar undang-undang kewarganegaraan. Misal apa? Ada 2 warga negara. Dalam diam-diam, rupanya dia jadi warga negara Australia. Dalam diam-diam, dia jadi warga negara Thailand. Dan lagi satu, permohonan untuk menukar kewarganegaraan. Ini yang boleh. Tapi kalau untuk mendesak, melucutkan, itu bukan kuasa jabatan. Itu kuasa Yang di-Pertuan Agong. Ini kita kena. Mengapa? Sebab tu kita merdeka dahulu, mereka dah ada di sini. Mereka telah memenuhi syarat kita untuk jadi warga negara. Maka syarat itu dipegang dan dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong. Raja-Raja Melayu. Maka Raja-Raja Melayu lah yang menguruskan mereka, yang menguruskan perihal kewarganegaraan itu. Bagi orang Melayu ada sikit perbincangan lanjut. Adakah orang Melayu ni warga negara?
Jangan kita orang tempatan, kita bukan orang warga negara, kita bukan orang luar yang memohon menjadi warga negara. Kita sebenarnya rakyat Malaysia. Tapi dalam dokumen kita warga negara lah. Kerana untuk sama-sama memudahkan pengurusan, pentadbiran, jabatan-jabatan. Tapi dari segi nilai, orang Melayu, orang asli, Bumi Putera Sabah, Bumi Putera Sarawak dan Sabah itu ialah warga adalah rakyat Malaysia. Jadi nilai tambah berbanding dengan warga negara orang yang baru mohon. Habis sekarang ni ada naturalisasi pemain bola kita. Macam mana tu? Itu dia kena mohon lah. Dia kena mohon jadi warga negara kita. Barulah boleh pakai. Kalau tidak, tak boleh. Naturalisasi maknanya salah satu ibu atau bapa itu warga negara Malaysia. Kalau ditanya pendapat saya, naturalisasi bola sepak tu, saya setuju tidak? Saya setuju hanya bola sepaknya lah. Dari segi ambil pemain naturalisasi tu, saya rasa kena fikir semula lah. Tapi sekarang nampak terbuka. Semua negara-negara yang kecil dulu, yang tak berjaya dalam bola sepak, sekarang dah boleh berjaya. Pasal apa? Ada pemain-pemain luar. Warga negara asing yang diambil menjadi rakyatnya dan mewakili negara-negara mereka lah. Okey. Jadi ini beberapa perkara yang kita kena faham. Nama Malaysia, kedudukan yang di-Tuan Agong sebagai ketua negara, lepas itu kedudukan Islam dan agama-agama lain, kemudian itu kedudukan bahasa dan bahasa-bahasa lain, lepas itu kewarganegaraan. Nak lebih jelas, kita kena tengok peranan Yang Tuan Agong. Dia ketua terus Angkatan Tentera, ketua Angkatan Tentera, ketua agama. Kemudian tu kalau kita lihat jabatan-jabatan yang ada, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Regimen Askar Melayu Malaysia, Regimen Askar Melayu. Lepas tu kita tengok polis, semua ada perkataan diraja-diraja. Itu menunjukkan kuasa mereka ialah kuasa yang diambil daripada raja. Sebab tu penting sebenarnya kita memahami. Jangan kata kita ni tidak perlu payung. Payung ada orang kata wajar ke kita ngekalkan payung kuning itu, sesuai lagi tidak payung kuning yang ada zaman sekarang, sesuai tidak kita duduk di bawah benaung ni payung kuning. Kita kena faham perlembagaan. Perlembagaan kita itulah payungnya. Siapa ketua perlembagaan? Yang di-Pertuan Agong. Warna apa? Warna kuning yang kita kaitkan dengan warna diraja. Itu kita kena faham. Jangan sewenang-wenang kata sesuai ke payung kuning lagi ni. Tapi kita nak buang payung ke? Ataupun kita nak ganti payung tu pada warna lain. Ini salah satu hal yang kita kena selidik baik semula. Kefahaman kita tentang kenegaraan. Sebab itulah pentingnya perlembagaan. Satu perlembagaan yang meletakkan asas-asas sebuah negara. Satu peringkat dulu orang kata perlembagaan ini nampaknya lebih tinggi daripada Al-Quran. Sebenarnya undang-undang kita adalah Al-Quran yang paling tinggi. Perlembagaan ini penjajah. Ini fahaman yang masih lagi dianuti oleh beberapa orang. Siapa kata perlembagaan lebih tinggi daripada Al-Quran? Perlembagaan lebih rendah daripada Al-Quran. Tetapi perlembagaan persekutuan tidak menggantikan Al-Quran. Perlembagaan persekutuan itu meletakkan Al-Quran dan As-Sunnah di tempatnya yang betul. Kalau tidak ada perlembagaan, Al-Quran tidak boleh dilaksanakan di negara ini. Sunnah tidak boleh dihayati. Rang undang-undang 355 itu tidak boleh diperkasakan lagi kalau perlembagaan tidak ada. Apa yang perlu kita buat bagi memperkasakan Al-Quran dan Sunnah? Kita buat RUU. Pindah RUU. Rang undang-undang 355 itu. Baru-baru ni heboh. RUU Mufti Wilayah. Membantah. Kenapa? Kerana meletakkan mazhab Syafi'i sebagai mazhab rasmi
Malaysia. Bantah. Dia membantah. Kenapa? Kerana tak mau faham-faham aliran Ahlussunnah wal Jamaah itu menguasai negara ni. Apa masalahnya? Apa masalahnya? Kita melarang mengukuhkan Islam dengan hujah, oh kita banyak mazhab-mazhab lain. Apa sudah jadi? Sedangkan kita dari dulu terkenal mengamalkan mazhab Syafi'i, aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah. Maturidi. Jadi kita kena faham benda ini. RUU yang kecil itu pun kita payah nak angkat, apalagi nak letak Al-Quran sebiji. Yang melaksanakan Al-Quran dan Sunnah itu ialah perlembagaan kita ni. Nak melaksanakan Al-Quran itu pun, ya Allah ya Rabbi, berperang antara ahli politik. Sedangkan Islam itu agama persekutuan. Raja itu ketua agama. Yang buat kecoh ini ialah ahli-ahli politik. Yang kononnya mempertahankan itu, mempertahankan ini. Tapi mereka tidak berpegang kepada satu, iaitu ketua agama ialah agung. Sebab itu persekutuan itu kena ada. Bagi melaksanakan. Melaksanakan yang kita panggil mengekalkan, mempertahankan dan menguatkan kedaulatan negara. Menguatkan kedaulatan negara. Jadi bagi saya cukuplah untuk hari ini kita kita adakan wacana ringkas, dan mudah-mudahan daripada apa yang saya jelaskan tadi, sama yang kita kongsikan tadi, kita banyak dapat manfaat. Yang boleh kita mendekatkan diri kita kepada kefahaman sebagai rakyat Malaysia yang bertujuan mengekalkan kedaulatan negara. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih ucapkan kepada Yang Berbahagia Prof. Mahdia Dr. Mahfud Abdullah di atas perkongsian syarahan Perlembagaan Persekutuan Tiang Sri Kedaulatan Negara yang cukup padat tadi dan sangat berinformasi. Oleh itu, saya seterusnya membuka ruang kepada para pelajar dan para hadirin yang bersama-sama dengan kita di Facebook Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum untuk mengemukakan soalan kepada panel penceramah. Dipersilakan. Okay, mungkin yang bahagia Puan Mahdia Doktor dapat berkongsi sikit sebanyak dan mengulas berhubung dengan situasi semasa bagaimana masyarakat Malaysia sepatutnya respon, memberi maklum balas, memberi respon yang terbaik terhadap isu-isu yang berlaku dalam negara. Dari perspektif perlembagaan. Soalan pertama daripada saya, dipersilakan Puan Mahdia Doktor untuk mengulas sikit sebanyak. Respon Apakah yang seharusnya warga negara Malaysia ini memberi respon bagi setiap apa jua yang berlaku dalam negara berhubung dengan perlembagaan persekutuan. Baik, jenis respon yang kita boleh buat dan respon-respon yang patut ada lah dalam masyarakat kita ni ialah bila kita kena ada rasa sensitif sebenarnya. Sensitif kepada pemahaman dan tindak tanduk rakyat Malaysia ni yang kita lihat boleh mengancam memperlekehkan perlembagaan sebenarnya. Memperlekehkan perlembagaan. Kita tidak mahu sampai satu tahap kita membantah perlembagaan, kita memperlecehkan perlembagaan dalam apa bentuk pun. Bentuk sindiran kepada institusi-institusi. Kepada institusi agung, institusi Raja-Raja Melayu, kepada institusi agama, institusi yang melibatkan yang terlibat langsung dengan kuasa yang teragung. Apatah lagi dalam satu keadaan kita melancarkan pula perang. Kita dah ada 2-3 siri perang protes rakyat sebenarnya. Tapi itu dianggap sebagai sebagai perang ke bawah Duli Yang Maha Mulia, yang teragung. Dan hukuman ini adalah hukuman mati. Salah satunya hukuman mati yang masih kekal di Malaysia ni ialah derhaka kepada Yang Teragung. Dan hukuman ini sebenarnya bukan hukuman perlembagaan kita yang baru ni.
ialah hukuman raja-raja Melayu terhadap rakyatnya dulu. Dulu rakyat tidak boleh dihukum bunuh kecuali dengan titah. Masa zaman kerajaan Melayu dululah, rakyat Melayu tidak boleh dihukum bunuh kecuali dengan titah. Dan hukumannya itu, hukuman bunuh itu hanya boleh dijatuhkan atas penderhakaan kepada raja. Dan semangat itu kita bawa masukkan di dalam perlembagaan persekutuan dan dilaksanakan sebenarnya protes kepada agung dengan mengadakan huru-hara. Hukumannya ialah, tuduhannya ialah derhaka kepada Yang Bertuan Agong, dan hukumannya hukuman mati. Waimah apa protes pun kita kena ikut saluran. Kita tak boleh ikut akal sendiri. Kalau ikut akal sendiri habis kita. Bukannya saja kita habis, negara pun akan habis. Okey, terima kasih. Okey, Pemadya Dr. Mak Akbar, saya majukan soalan daripada para pelajar. Antaranya yang bertanyakan tentang menangkis, bagaimanakah kita ingin menangkis suara yang mengatakan hak keistimewaan Melayu itu menghalang perpaduan Indonesia. Mungkin Pemadya Dr. Mak Akbar ada sedikit ulasan menghubung dengan soalan daripada pelajar Nur Muhammad Ihsan Samsudin. Silakan, Prof. Ya, Nur Muhammad Ihsan. Bagus soalan tu. Bagaimana kita ingin menangkis suara yang mengatakan hak keistimewaan Melayu menghalang perpaduan di Malaysia? Okey. Dia ada dalam perlembagaan sama ada hak istimewa ke ataupun kedudukan Melayu. Itu tu kena tengok balik semula Hak apa kedudukan orang Melayu dalam perlembagaan. Cek balik. Satu melalui proses pilihan raya. Melalui proses pilihan raya. Carilah parti yang jelas memperjuangkan kepentingan orang Melayu di samping menjamin kepentingan bangsa-bangsa lain. Yang kedua, orang sentiasa akan pertikaikan hak Melayu sebenarnya di Malaysia ni. Sebenarnya bukan orang Malaysia saja, orang luar negara pun pertikaikan hak Melayu di Malaysia. Kerana bagi Malaysia, bagi mereka zaman sekarang sudah berubah. Rakyat dah tak perlu lagi dilihat kepada Melayu, kepada bukan Melayu. Tapi sebenarnya idea itu cantik lah, cantik. Oh, kita nak sama rata, sama rasa, serta peringkat dulu. Dan orang Melayu banyak menerima itu. Satu, sama rasa, sama rata. Akhirnya yang sama itu tak nampak, yang rata tu nampak. Yang sama tak nampak, yang rata tu nampak. Jadi hari ni apa yang berlaku? Semua dah tahu. Cerita pasal Melayu je orang akan bantah. Bantahan sepihak. Dan apabila ada bantahan pihak lain lagi, maka suasana negara kita takkan aman. Takkan aman. Jadi apa yang perlu dibetulkan ialah kita kena adakan gerak kerja lapangan dan perkasakan subjek kenegaraan ini. Tak perlu nak ditaruh tepi ke, tak perlu. Subjek kenegaraan ini perlu ada, dan fokus subjek kenegaraan ini walaupun hanya untuk 60 orang, untuk 100 orang, untuk 300 orang, setidak kita telah menjelaskan tentang pentingnya kedudukan Melayu itu kekal di Malaysia. Kenapa? Kerana dia ada kaitan dengan agama Islam, dan dia bila ada kaitan dengan agama Islam, dia ada kaitan dengan Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara. Jadi kita orang kata macam mana cara kita untuk menangkis. Kita tak payah tangkis lah. Kita kekal dengan keadaan kita dan kita perkasakan. Nak nangkis ni kadang dua-dua ganak. Dia tak menang, kita pun tak menang. Yang penting sebagai rakyat Malaysia faham tentang perlembagaan dan kita terus hidup dalam keadaan harmoni, bersatu padu, perpaduan. Ya, terima kasih. Terima kasih Pemadya Dr. Mak Akbar. Baik, soalan kedua. Ini nampaknya para pelajar ni berminat dengan berhubung dengan Perlembagaan Malaysia kan. Soalan daripada Aina Natasha, soalannya adalah sejauh manakah Perlembagaan Malaysia mampu memberikan definisi terhadap negara bangsa Malaysia? Okey, atau sekadar negara bayangan semata-mata. Soalan agak kritis nampaknya Pemadya Prof. Mungkin boleh Pemadya Doktor, mungkin boleh Pemadya Dr. Mak Akbar
berikan sedikit bayangan ataupun kita kata penjelasan kepada para pelajar kita ni daripada Aina Natasha. Okay, saya ulang semula, sejauh manakah Perlembagaan Malaysia mampu memberikan definisi terhadap negara bangsa Malaysia atau sekadar negara bayangan semata-mata? Sedikit kritis soalannya. Okey. Soalannya level 3, level 4. Agak analisis sedikit. Tapi Analisis. harap-harap jangan keliru sebenarnya. Sebenarnya negara Malaysia ni dia nak perpaduan Perlembagaan Persekutuan kita tidak membayangkan pembentukan sebuah bangsa Malaysia. Dia tidak membayangkan. Dia mengekalkan terus identiti kaum yang ada. Jadi macam mana tu sebenarnya nak jadi Malaysia ni? Malaysia sebenarnya susah nak jadi negara bangsa. Kenapa? Kerana kita ada banyak elemen-elemen kaum-kaum lain yang boleh berdiri dengan mudah. Diperkenalkan dengan mudah dan dipertahankan. Di samping dengan elemen-elemen tradisional. Elemen tradisional Melayu lah kita katakan. Bersaing antara bangsa-bangsa di Malaysia ni. Yang kita kena faham, Malaysia ini memang dah terbentuk. Malaysia sudah terbentuk. Tapi bentuknya itu masih lagi dalam keadaan boleh berubah-ubah. Berubah pun tak boleh banyak sangat. Misal sebuah labu sayung. Labu sayung tu, kalau kita nak jadikan dia bentuk lain, dia tak nama labu sayung lah. Apa yang kita boleh ubah ialah corak labu sayung itu. Pasangkan cuping dia daripada 1 jadi 3, jadi 2. Corak warna depan, corak warna belakang, ketinggian dia. Tapi dia labu sayung. Malaysia ni tak boleh jadi bangsa baru sebenarnya. Tak boleh. Kerana pengalaman kita dari dulu ratusan tahun, kita tidak membentuk satu bangsa. Kita hanya membentuk sebuah tempat untuk bangsa-bangsa itu hidup. Dan yang kekal ialah yang ada di situ. Maknanya Malaysia itu, ya Malaysia, tapi dalam itu ada masyarakat. Dan itulah kekayaan kita sebenarnya. Itu kekayaan kita. Kekayaan kita ada banyak etnik, kita ada banyak agama yang terurus. Kita ada agama Islam yang terurus. Kita ada pembinaan RIBI, Rumah Ibadat Bukan Islam, yang terurus. Kita bukan sebuah negara yang tidak ada undang-undang. Dan undang-undang itulah yang membentuk negara kita. Kalau nak katakan kita jangan nak jadi bangsa, siapa yang sanggup orang Cina jadi bangsa Malaysia? Orang Cina jadi orang Melayu? Orang Melayu jadi orang... saya rasa tak boleh. Itu bertentangan dengan fitrah. Itu pendapat saya. Itu bertentangan dengan fitrah. Tapi apa yang boleh kalau kita sayung pinak, kalau kita sayung, labu sayung, cantikkan sayung tu. Cantikkan labu sayung tu. Maka jadilah kita labu sayung yang orang puji, orang nak beli, orang nak letak tempat yang berharga, dan lama-lama dia jadi klasik dan barang antik yang harganya cukup mahal. Tapi kalau kita tak jadi bangsa Malaysia, nak jadi apa? Dalam perlembagaan tidak disebut bangsa Malaysia. Tak ada satu perkataan pun bangsa Malaysia. Dan tidak ada cita-cita perlembagaan kita pun untuk menjadikan Malaysia ni satu bangsa. Kalau betul lah persekutuan tu nak menjadikan Malaysia ni satu bangsa, lebih-lebih lagi awal-awal lagi dia dah kata dah tak ada komuniti lain, tak ada orang asli, tak ada. Dia sebut satu saja bangsa. Tapi kita tidak. Kita sebut keempat-empat itu untuk supaya mereka dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong. Keempat-empat ni semua komuniti yang berada di Malaysia ni dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong. Jadi apa sebenarnya perlembagaan tu kata? Perlembagaan bukan untuk bangsa Malaysia, tapi perlembagaan adalah untuk agama Islam. Sebab itu perlembagaan itu ialah menjadikan negara Malaysia ni negara Islam. Negara Islam sebenarnya. Daulat Islam Agama Negara. DIAN. Dan ini sebenarnya gagasan yang ada di dalam perlembagaan. Habis orang lain Kristian macam mana? Hindu macam mana? Kan disambung. Amal dengan sebebasnya amalan. Tetapi ada peraturan lah.
Makanya orang Hindu dengan kepercayaan dia langsung terus. Tapi negara ini adalah negara yang terasnya Islam. Melayu itu Islam. Tapi Islam bukan semestinya Melayu. Itu kena kedudukan itu yang kita kena faham. Mungkin ada yang kurang bersetuju, tapi bagi saya elemen bangsa Malaysia ini hanya doktrin politik sahaja. Dia bukan doktrin perlembagaan. Ini doktrin parti-parti politik. Kita kena jelas, doktrin parti-parti politik itu yang bergaduh je kita hari ni. Tapi kalau doktrin itu datang daripada perlembagaan, yes, kita akan aman. Kalau gaduh pun sikit-sikit lah bersisir, bergeser-geser. Saya rasa itu jawapannya. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Madia Dr. Mak Akbar. Baik, seterusnya ada soalan daripada pensyarah kita pula. Mungkin ini bertanyakan pandangan berhubung dengan era globalisasi. Kan? Bila berlakunya era globalisasi, kemudian akan berlakunya perubahan sosial di dalam masyarakat. Jadi, apakah tindakan yang boleh dilakukan untuk kita memastikan perlembagaan persekutuan ini kekal relevan dalam konteks kelangsungan negara pada masa hadapan? Mungkin Puan Madia Dr. Mak Akbar boleh jelaskan di situ? Siapa Silakan. yang berani tanya tu? Siapa yang berani tanya tu? Ulahan daripada Dr. Nurul Aimi, saya ulas sikitlah soalan yang tadi. Alah. Okey, faham. Bagus. Okey. Maknanya ada sesuatu yang baru kan kita dah. Baik, antara perlembagaan dengan perkembangan globalisasi lah katakan Okey, era Sama ada globalisasi. sama ada globalisasi itu global dari segi ideologinya atau materialnya. Kan? Materialnya. Mungkin Bagi globalisasi saya lah. yang berkaitan dengan perubahan sosial, Dr. Akbar. Ya. Perubahan sosial. Okey. Okey. Perlembagaan dengan perubahan sosial, globalisasi ini, global. Sebenarnya apa yang berlaku ialah kita akan kalah dan perlembagaan persekutuan akan tidak relevan bila kita memaksa perlembagaan itu akur kepada perubahan globalisasi. Globalisasi ini satu benda baru dan dia akan datang dan pergi. Walaupun satu peringkat dahulu orang mengatakan tidak perlu ada semangat nasionalisme. Kerana globalisasi ini dia merentas negara. Nasionalisme tidak perlu ada. Tapi hari ini kita lihat negara-negara yang memperjuangkan globalisasi multinasional itu sendiri, apa yang berlaku? Mereka yang kuat mempertahankan nasionalisme sebenarnya. Mereka pertahankan kepentingan mereka di mana-mana mereka ada. Eropah, pertahankan. Dan kita nak ikut cara mereka. Sedangkan kita ada track kita, ada asas kita. Sebenarnya kebolehan orang Malaysia ni. Kebolehan orang Malaysia ni dari dulu lagi. Bila unsur baru masuk, unsur itu akan diadaptasi dan akan diubah menjadi unsur tempatan. Dan ini fenomena amalan fitrah orang alam Melayu yang melibatkan Indonesia, Filipina, Thailand, Malaysia, Singapura, Brunei. Orang luar datang aja, Pak Abang luar datang aja, dia akan ubah, dia akan serap menjadi sesuatu yang baru. Tapi kalau dari segi sosial, mungkin dari segi struktur masyarakat, dulu tidak ada, dulu hanya ada kelas pemerintah dan diperintah. Lepas tu ada pecahan, pembesar. Sekarang ini semua tu nak diruntuhkan. Semua tu nak diruntuhkan dan mereka terus tidak terikat dengan struktur sosial itu. Dan ini bercanggah dengan perlembagaan. Sebab itu perlembagaan kita relevan sampai bila-bila. Waimah apa datang pun, struktur masyarakat itu tetap ada. Pemerintahnya ada, kuasanya dijelaskan, peranannya dibilangkan, kemudian itu mereka yang mendapat amanah, melaksanakan amanah, dan mereka yang menerima amanah di bawah, dan mereka yang mendapat hasil dari bawah. Semua itu distrukturkan dalam perlembagaan. Jadi perubahan sosial daripada globalisasi ini perlu diikat dengan semangat kenegaraan, dan yang utama itu ialah untuk semangat perlembagaan untuk menjamin kedaulatan negara. Okey, lebih kurang. Terima kasih.
Okey, terima kasih. Saya kira soalan tu sebenarnya ada 3 soalan yang dikemukakan di sini. Dari segi sejauh mana kefahaman masyarakat. Jadi saya kira dah menjawab kot. Sekali dengan soalan tadi, dalam konteks globalisasi, maka kita perlu kembali semula kepada mengangkat nasionalisme. Okay, hanya nasionalisme sahaja yang mampu memelihara, pertama dari aspek Perlembagaan Persekutuan. Yang kedua adalah memelihara kelangsungan negara dalam konteks globalisasi, dunia tanpa sepadan dan juga perubahan sosial yang kita lalui. Yang tak dapat kita jangkakan yang berlaku pada masa kini dan juga pada masa hadapan. Jadi kembali semula kepada nasionalisme. Betul begitu Prof? Adakah Prof bersetuju, Prof Madia Dr. bersetuju dengan pandangan saya? Maknanya kita kena kembali semula kepada penghayatan semangat nasionalisme untuk memastikan perlembagaan persekutuan itu terpelihara. Boleh tak kita konklusikan begitu pada hari ini? Boleh dipakai. Dalam bahasa kitab dipakai. Dipakai, boleh digunakan lah. Jadi bermakna kita kena kembali semula untuk langkah meningkatkan tahap semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat lah. Okey, saya kira itu saja soalan-soalan yang dikemukakan yang boleh kita kongsikan pada sesi pada hari ini. Jadi alhamdulillah cara tuntasnya dapatlah kita fahami dengan jelas tentang Perlembagaan Persekutuan Tiang Seri Kedaulatan Negara. Alhamdulillah. Jadi saya mengambil kesempatan ni mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat di dalam menjayakan wacana kenegaraan dan pembangunan mutakhir Malaysia, iaitu kepada pertamanya yang berbahagia panel penceramah Puan Madia Dr. Mak Akbar Abdullah, Dekan Pusat Pengajian Umum dan Co-Kurikulum, para pensyarah Jabatan Sains Sosial Pusat Pengajian Umum dan Co-Kurikulum UTHM, dan juga para pelajar serta hadirin dan hadiran yang dapat bersama dengan kita pada pagi ini. Alhamdulillah. Jadi, saya Haliana binti Halim dengan ini menyusun jari memohon kemaafan andai ada kesilapan dan kekurangan sepanjang saya mengendalikan sesi pengisian pada pagi ini. Jadi, saya mewakili seluruh gerak kerja Jabatan Sains Sosial sekali lagi mengucapkan terima kasih di atas kehadiran semua dan semoga sesi ini mendapat manfaat kepada seluruh anak-anak kita, anak-anak mahasiswa kita dan seluruh warga negara Malaysia keseluruhannya. Baik, rasanya itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Terima kasih. Waalaikumsalam. Sama-sama. Oh. Bye.